saya kan cukup tak setuju bila orang ibu-ibu ni minta bantuan beli Pampers. Kenapa nak membazirkan duit beli Pampers? Sedangkan kita boleh pakai lampin. Beli lampin sekali, boleh pakai banyak kali. Korang kena gaji, kena cuci, cek anak tu kencing ke, berak ke. Ini nak membazir duit beli Pampers. Daripada beli Pampers, baik beli susu. Saya zaman yang okey, zaman yang orang kata stabil, ajar anak pakai tak pakai Pampers, pakai lampin. Cuma nak keluar rumah aja, saya akan pakaikan Pampers. Dahlah, jangan nak beli Pampers-Pampers sebagai. Akak-akak kena sedar sikit. Sekarang ni musim COVID, musim susah orang nak cek pendapatan. Jangan bagi alasan kulit anak sensitif lah, apalah. Kita kena hidup di dunia yang nyata. Balik kepada kehidupan yang asal, macam dulu-dulu. Saya yang moden ni pun saya masih mengekalkan lagi. Faham tak? Jangan bazirkan duit beli Pampers. Beli susu kalau dapat bantuan tu. Faham?